semasa 4. Seorang penganggur Muhammad Firdaus Ismail, 29 tahun, dihadapkan ke Mahkamah Majistret Balik Pulau hari ini atas tuduhan membunuh ibu kandungnya Faridah Mat Hashim pada 23 September lalu. Namun tiada pengakuan direkodkan selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Nur Fadrina Zulkhairi. Berdasarkan kertas pertuduhan, tertuduh didakwa membunuh dan menyebabkan kematian ibunya di kediaman Lot 191 Mukim D, Sungai Burung, Balik Pulau antara 6.30 pagi hingga 8 malam. Kes didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh memperuntukkan hukuman gantung mandatori jika sabit kesalahan. Nur Fadrina menetapkan 8 November ini sebagai tarikh sebutan semula kes dan membenarkan tertuduh dibawa ke hospital untuk menjalani pemeriksaan kesihatan. Bagaimanapun tertuduh tidak dibenarkan ikat jamin. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Rais Imran Hamid manakala tertuduh diwakili peguam dari Yayasan Biro Bantuan Guaman Edmund Anthony Herman.